and look around. Round patang. Pintu masuk. Ito the prawning. Harum manis. Harum manis. Nanti dia naik pucuk baru. Biar kita banyakkan cabang-cabang baru. Harum manis dah mula naik. Pucuk-pucuk baru. Ini pun. Masya Allah. Okay. Rumput dah mula panjang. Pokok kelapa matak. Anak buah bawa dari Kulim. Baka dia, benih dia. Dia tanam. Dah tinggi sama kita dah. Pokok dia. Ha. Kita tabur garam. Kapur garam tak boleh dekat-dekat. Jauh sikit. Ui, pokok kelapa sangat suka garam. Garam kasar eh. Penuh saking. Ini tempat rehat. Minum-minum. Di celah-celah pokok kelapa. Di dalam pokok serai. Jenis besar ni. Penuh saking. Itu pokok apa ni? Oh, pokok apa ni? Ini pokok kelapa lagi. Kita baru bubur taburkan garam kasar. Tengok subur dia naik. Berjalan kita dah besar. Ini pokok kelapa lagi. Ini baru nak naik. InsyaAllah akan naik. Kita pergi ke pasar dulu. Eh, kenapa pokok kelapa ni tercabut? Ni. Ni tergolek sebiji ni. Ha, tu memang. Ha? Memang biasa tu. Memang. Asalnya kat bawah tu dah dalam dulu. Kan bagi ada tu kan tu. Okey, sini pun laut makin subur. Inilah kat bawah ni. Makin subur. Sampai pokok kelapa pun ada. Ya. Dia buka izak ni. Dah petang. Ui, ada tiga tandan situ ha. Pisang.